Jatin Parida binti Yusuf ialah isteri kedua Maha Guru Datuk Mior Abdul Rahman. Beliau mempunyai tali persaudaraan dengan Datuk Mior Abdul Rahman. Ibunya, Nye binti Abdul Alang Abdul Rahman ialah kandas sepupu kepada Datuk Mior Abdul Rahman. Mengenang kembali detik-detik pertemuannya dengan Datuk Abdul Rahman, beliau menyatakan ketika beliau pulang dari sekolah umur belasan tahun pada tahun 1941, beliau terlihat seorang tetamu lelaki berada di rumahnya tetamu lelaki tersebut telah terlihat kelibat Datin Parida. Datin Parida memasuki rumahnya melalui pintu dapur. Datuk Mior kemudian bertanyakan bonda Datin Parida, siapa dia anak gadis yang beliau lihat masuk ke dalam rumah. Lalu dijawab oleh bonda Datin Parida, itu itulah dia Anin. Nama manja Datin Parida, oh dah besar panjang rupanya, balas Datuk Mior Abdul Rahman. Bonda Datin Parida pun memanggil Datin Parida untuk diperkenalkan dengan saudaranya Datuk Mior. Datuk Mior kemudian melukis bentuk tapak kaki Datin Parida dengan tujuan untuk mengukur saiz kasut sambil memicit-micit kaki Datin Parida. Kemudian Datuk Mior pun menyatakan hasrat hatinya ingin menyunting Parida untuk dijadikan isteri keduanya. Hajatnya direstui oleh Bonda Datin Parida tetapi ditentang oleh saudara marah datin Parida yang lain kerana memikirkan datuk Mior diketahui telah pun beristeri iaitu Cik Kalsom. Sewaktu majlis pernikahan berlangsung berlaku bermacam-macam kekecohan terhadap belik mereka kerana halangan daripada saudara Mara Datin paridah yang lain. Sehingga memaksa tuan kadir pulang ke rumah kemudian kira-kira jam 3 pagi seisi rumah datin paridah menjadi gempar apabila datuk Mior datang bersenjatakan badik bersama-sama dengan Tuan Kadi dan meminta agar majlis pernikahannya dilangsungkan segera. Melihat kepada tindakan Datuk Mior yang begitu nekat dan dikuatari, akan mengamuk jika tuntutannya tidak diikuti. Maka pada malam tersebut Datuk Mior akhirnya selamat diijab kabulkan dengan Datin Parida. Selepas berkahwin, Datin Parida telah dibawa tinggal bersama di Singapura. Datin Parida mengakui bahawa beliau sebenarnya tidak berapa pandai memasak kerana sewaktu di rumahnya Segala aktiviti memasak-memasak diserahkan oleh bondanya kepada kandanya Tugas Datin Parida hanyalah tekun belajar di sekolah dan dia bila lulus nanti diminta menjadi guru Di Singapura apabila diminta menanak nasi Banyak nasi yang mentah terpaksa dibuang ke dalam longkang Lama kelamaan beras di rumah mereka telah kehabisan Apabila berita ini sampai ke pengetahuan Datu Muir Datin Farida telah dipanggil dan dipukul dengan ranting kayu. Di Singapura, Datin Farida bergiat cergas dalam aktiviti belia dengan mengadakan kelas menjahit. Datin Farida amat sukakan suasana di Singapura kerana mempunyai ramai kenalan. Menyimbas kembali kenangan hidup bersama Datuk Mior, menurut beliau Datuk Mior ini berpulit agak gelap dan disayangi oleh bondanya. Syarifah Aluyah manakala kekandanya Mior Abdul Aziz cerah dan disayangi oleh ayandanya. Uda Muhammad Hashim Datuk Mior Menurut Datin Parida tidak boleh digerakkan daripada tidur dengan sembarangan Pada akibatnya kerana Datuk Mior kuat melata apabila terkejut daripada tidur Pantang terkejut penumbuklah sampai Jelas Datin Parida Biasanya Datuk Mior Abdul Rahman akan bangun dengan sendiri daripada tidur Beliau selalunya bangun awal pagi dan akan menghabiskan banyak masa di dalam bilik air dengan mandi sambil mengamalkan bacaan-bacaan doa untuk mempertingkatkan ilmu silatnya. Masalah yang timbul ialah apabila Datuk Mior yang ketika itu bertugas sebagai CID meminta Datin Perida membangunkannya pada awal pagi jika beliau mempunyai tugas-tugas polisnya pada waktu itu. Datin Perida terpaksa mengambil sebatang kayu panjang untuk menggerakkan Datuk Mior daripada tidurnya kerana duduk jauh-jauh Ambil kayu dan jolok, takut penumbuk sampai dan hidung pecah baru ditanya apa hal kejutkan dia. Kata Datin Parida sambil ketawa apabila mengingatkan peristiwa tersebut. Menurut Datin Parida, Datu Mior Abdul Rahman ini memang orang yang garang. Tetapi jika kita berlembut dengannya, beliau akan berlembut dengan kita. Tetapi jika seseorang berkeras dengannya, beliau akan turut berkeras sama. Semasa kecilnya beliau pernah melawan cakap ayahnya Udang Muhammad Hashim yang terkenal garang dan bengis. Beliau terpaksa melarikan, melarikan diri akibat dikejar oleh ayandanya dan terpaksa terjun ke dalam perigi untuk menyelamatkan diri. Menurut Datin Parida lagi, Datuk Mior jika hendak marah tidak dapat dijangkakan. Walau bagaimanapun Datuk Mior Abdul Rahman tidak marah dengan tidak bertempat. Biasanya ada punca yang menimbulkan kemarahannya. Datin Parida biasanya suka berlembut dengan Datuk Mior. Datin Cik Kalsum, isteri Datuk Mior Abdul Rahman yang pertama pula sangat tegas dan gemar melawan apabila dimarahi oleh Datuk Mior. Pernah suatu ketika, Mior Abdul Rahman telah memarahi anak-anaknya kerana selalu pulang lewat daripada sekolah. Lalu beliau ditegur oleh Datin Cik Kalsum. Datuk Mior telah memberi amaran agar Datin Cik Kalsum jangan campur tangan dalam urusannya. Oleh kerana masih berdegil, Myur